Masalah kereta bergalak. Mana pula dah ni? Masalah kereta bergalak besar. Lalu bedah batas benar. Masya Allah. Dan tak ada sipir kemadian daripadanya. Kok berlaku lepas-lepas mari dah. Tua benar sendiri kena tapung. Dia kata. Soalnya tua kereta ke atau waktu orang upah kena tapung batas benar tu. Yang nak tahu situ. Hak ni kena jaga sikit beda. Surat ni bunyi tak ada berat, tapi di sisi syarak ia berat ni. Ia panggil bedah batas benar tu, ia panggil hak demo. Hak demo. Maka dalam fiqh, dalam syariat Islamiah kitanya, hakul adami mabniyun alal musyahah wa haqqullahi mabniyun alal musamahah. Hak anak adam ni pengaturan dianya di atas berlokek-lokek. Adapun hak Allah Taala dibinakan pengaturan dianya di atas bermaaf-maaf dan bermudah-mudah. Agak kita ni nak buat lalu kereta bergala untuk negeri bergala dalam benar kita lek sana. Terpaksa kena lalu kok batas benar demo. Bila lalu kok batas benar demo, moga i tayar kereta dia besar ke. Teh bedah batas benar demo tu bedah habis belok. Haji tua tu kena dok tapu batas tu dah. Allah, kena beli tanah suku maya tapu batas ya we. Ha tu dia panggil kita sudah sakut dengan hak anak adam. Deh. Kalau kita nak buat lagu mana? Ha gini, buat gini. Nak wil lepas sikit buat gini. Belum pada kita nak buat lalu kereta bergala masuk dalam benar kita, kita gi wayak sepatah ketua. Wayak sepatah ketua kata, "Hei, so. Jadi aku ni nak minta dimu nak buat lalu kereta bergala. Masuk gi bergala dalam benar hak gelung hak ku tu kena lalu kok hak mu." Lepas tu bila kereta bergala lalu tu batas menemu tu dia robak-robak dia tu belana juga tu. Yusuf tu tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa, aku jauh. Ha, tak apa, awak lalu lagi. Ha tu dia kena beradab gitu. Hak orang tu. Hak orang. Dia ada awak karik, dia awak tak karik tu tak ada. Nah, bo yang nak bergala ke dah? Ha, pergi kecek dengan ingin bergala, masuk gedung-gedung gitu. Teh batas benda hok kawai saat ni tu habis belana. Nak tapung semula tu, kena sang kereta pula, tanah kereta kabak pula nak tapung batas benda dia. Teh di tiata yang kereta bergala dah. Sepatah pun tak wayak ke tuan benda. Kata nak lalu kereta tu. Lepas tu, bila berlaku lagu tu, tuai balik, tuai batas benda tu tak jam. Ha, tak jam, ia kena tanggungjawab dua orang tu. Tuai kereta bergala dengan tuai batas benda. Itu, tuai kereta bergala dengan tuai benda. Kena tanggungjawab dua orang tu. Ah, tuai kereta bergala tu apa, duduk sabit dengan aku. Aku juga pergi bergala je. Kenamu tanggungjawab lah. Ha ni mungkin kecek kira dua tu. Tapi nak wayak kata hakus syar'inya, nampak terikat dua-dua orang tu. Ha sahabat tu lah, kita jangan buat mudah. Hak anak Adam ni, kita jangan buat mudah sama sekali. Kerana dia ni, mabniyun alal musyahah, dibinakan di atas berloket-loket. Hak demo. Hak demo, hak demo. Nah, tu dia. Lepas tu siapa dia nak tapung tu? Bedah. Batas benda yang hak bedah tu siapa dia nak tapung? Nampaknya dua orang tu. Tua kereta bergala. Lepas tu, tua benda hak ni. Hak lalu kereta tak minta izin. Nah, gitu. Amalekah, bila dia nak buat lalu kereta, dia minta izin dulu. Kawan ni pun izin. Ha, pada ketika tu, tua benda ni lah kena berjaga. Nah, tua batas tu kena bercaranya. Sebab ia izin widah. Tapi kalau wak yang tak ada minta izin begitu, tua yang hak wak berusak tu lah, kena bertanggungjawab. Pada 2-3 surat tu, surat banyak dah.
Wallahu a'lam. Subhanallahumma wa bihamdik, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha astaghfiruka wa atubu ilaik.